Hai, Assalamualaikum dan selamat pagi Okey. hmm, Jadi untuk hari ini kita akan tengok <coughs> um, Dia ada panggilan untuk bab satu RBT <coughs> Iaitu membuat penambahan baikkan kepada produk berdasarkan lakaran yang telah dibuat Ok Ok, kalau uh, kita tengok balik sebelum ni Penaan produk apa yang kita tengok Ok, yang lah produk yang kita dah buat itu kereta kawalan jauh. Okey, kereta kawalan jauh. Mhm. Uh mm -huh. contoh lakaran kering maklumat okey. Kereta kawalan jauh apa komponen yang akan ditambah untuk buat mem membaikkan pada kereta kawalan jauh ini. Okey. Kita tengok. <coughs> okey, lakaran perkembangan idea yang kita telah hasilkan, okey, kena analisislah. Berkesanan dia. Okey, jadi berdasarkan uh, lakaran yang telah dibuat tu, kita akan buat justifikasi ataupun uh, pertimbangan lah, terhadap idea bahan dan teknologi yang dipilih untuk membuat uh, Penambahbaikan penambah Okey. Ini antara contoh cadangan penambahbaikan baik Okey, kalau kamu boleh rujuk sekali. Yang ini adalah dalam buku teks. Okey, muka surat 27. Okey, jadi <coughs> Bagian kereta kawalan jauh. Okey, dekat mana yang kita nak tambah? Okey, bahagian hadapan. Cadangan penambah LDR, lampu LED, penderia inframerah. Okey, LDR apa dah? Okey, apa yang saya katakan? Uh, LDR adalah uh, Perintah perintang Peker cahaya atau light diode resistant mengesan tahap percayaan yang ditetapkan dalam hantaran isyarat input e kepada mikro pengawal ha, lampu LED saya rasa semua dah kenal kan apa yang dibacakan dalam lampu LED ok ok, mikro pengawal mereka lampu LED supaya menyala bila tahap percayaan berada di luar julat yang ditetapkan ok, jadi uh, kedua-dua uh, komponen ni uh, LDR dan LED adalah berkait lah ok, jadi uh, cadangan penambah ni LDR ni dia mengesan lah, bila uh, kurangnya cahaya dia hantar isyarat kepada mikro pengawal dan dari mikro pengawal hantar isyarat kepada LED supaya menyala. Okay, jadi tindakan dia memasang komponen baru iaitu LDR dalam lampu LED membangunkan pengatur caraan supaya LDR dapat mengesan tahap pencahayaan dan mikro pengawal menghidupkan lampu LED. Okay, jadi ini contoh dia lah. Kalau contohnya lampu lah sebenarnya lampu kereta lah. Okay, bila kita lalu kawasan yang gelap kita okay, so yang kita gunakan biasa pun, uh, kita mesti waktu uh, malam kena buka lampu. Ha, uh, jadi pun sama lah konsep dia. Okay, jadi kalau kita kawalan jauh tu, kita sampai ke tempat yang gelap, kita perlukan cahaya lah. Okay, untuk melihat kawasan yang gelap tersebut. Jadi kena tambah LDR ni dikesan bila sebab dia perintang peka cahaya, bila kurangnya cahaya, dia yeah, dihantar isyarat kepada mikro pengawal. Mikro pengawal hantar isyarat kepada LED untuk menyala. Okey, dan juga okey, pada bagian hadapan kereta penderia infra merah. Penderia infra merah berfungsi dia mengesan halangan pada jarak yang ditetapkan dan hantar isyarat kepada mikro pengawal. Ini kita letak pada bagian hadapan. Ha, uh, penderia infra merah. Okey, dan di atas bumbung kereta pembas atau pembazalah. Okay, tujuan dia, dia mengeluarkan bunyi lah. Uh, bila dia dapat isyarat dan baru mikro pengawal menggunakan bunyi. Jadi ke, uh, tu, yang uh, pendera inframerah dan pembas memang berkait rapat sebab pendera inframerah mengesan halangan. Okay, bila kesan halangan dihantar isyarat kepada mikro pengawal, mikro pengawal akan uh, menghantar isyarat kepada pembas supaya berbunyi. Okay, Ini kalau kamu tengok bahagian belakang ni tunjuk tindakan dia ya. samalah seperti yang saya terangkan tadi. Okey. Ah uh. Jadi nak bangunkan pengatur cara ni adalah benda yang bukan senanglah uh, senang lah untuk dibuat sebab kita bergantung kepada bahasa pengatur cara yang digunakan. Kalau yang kita buat hari tu yang guna sistem Arduino. Okey. Berikutnya kena bangunkan sistem untuk menghentikan motor itu lah bila penjara itu ni dia mengesan ada halangan di bahagian depan. Uh, dihantar syarat mikro pengawal untuk menghentikan motor. Motor itu ni yang musingkan tayar lah. Okey. Jadi Ya, tayar syarat. Okey, okay. okay, tayar jangan pusing. Dan bagi buzzer berbunyi ataupun pembaz berbunyi secara serentak. Okey, ni kalau tengok balik lakaran tadi. Uh -huh. Okey, ni lakaran tadi. Pembaz bahagian atas kereta. LDR. LED. Penduduk pemerintah. Huh? Bahagian hadapan. Okey, jadi bahagian atas kereta ada satu. Bahagian hadapan ada tiga. LDR dengan LED. LDR kesan Ha, tak ada cahaya. Tak ada cahaya, hantar isyarat kepada mikro pengawal, mikro pengawal, ok, lampu menyala, lampu LED menyala. Manakala bagi pendera infra merah ni, Tengoklah ha, kat bagian depan sekali, pendera infra merah ni, dia kesan ada halangan. Ha, kita bawa-bawa kereta ada halangan bagian depan. Jadi, dia hantar isyarat kepada mikro pengawal kat dalam. Hantar kat dalam, jadi mikro pengawal akan hentikan tayar, ha, supaya tayar berhenti dan seterusnya kepada pembas atau pembaza supaya mengeluarkan bunyi ok itu secara apa, ringkas apa penambahbaikan cadangan penambahbaikan yang boleh dibuat ok, kepada kereta kawalan jauh Okey, langkah-langkah okey yang ni nak lah, nak buat. Ah, lakaran, okey langkah-langkah proses penambah ikan mula buat lakaran lah, berdasarkan lakaran tadi. Kita dah tahu dah dekat kedudukan dekat mana yang kita nak letak komponen yang perlu ditambah. Okey, dekat atas bumbung, dekat bahagian hadapan kereta buat lakaran. Kemudian memilih bahan. Okey, dah tahu bahan yang bukan pembas, cerita kawan LDR, penderek kamera, okey wayarlah untuk sambungan. Ini bergantunglah kepada jenis kereta yang kita gunakan. Okey, pengaturcaraan caraan yang ni dia guna jenis magnet food uh, yang kita buat uh, kamu dah pasang kereta itu yang siapa yang kelas dengan saya dia buat okay, yang tu berdasarkan pengaturcaraan caraan jenis Arduino. Uh, jadi lain sikit. Okey, siapa-siapa yang ada QR code boleh scan. Uh, boleh scan ni. Uh, Okey, boleh scan. Kalau scan kat sini pun boleh. Uh, kamu letak kamu scan kat sini pun boleh ataupun scanlah dalam buku teks 1028. Okey, membina dan memasang. membina dan memasang. Yang empat, yang kelima membuat kemasan. Dan yang keenam, produk akhir lah. Siap. Okay, yang ni dikawal oleh uh, handphone. Sama juga macam itu. Kita pun kawal guna handphone. Okey. Okey, kalau kamu nak cuba jawab soalan ni boleh. Okey, nyatakan langkah-langkah yang diperlukan bagi menghasilkan penambahbaikan pada reka bentuk produk. Ha, oh, apa dia langkah-langkah dia? Yang inilah 6 langkah-langkah ni. Okey. 6 langkah-langkah ni. 1 2 3 4 5 6 yang mana nombor 1 membuat lakaran, memilih bahan, yang ketiga membuat pengatur caraan, yang keempat membina dan memasang, yang kelima membuat kemasan dan yang keenam produk akhir. Itu dah langkah-langkah dia. Ni jawapan dia. Saya bagi tahu siap-siap dah. Okey, yang nombor dua ni kamu nak kena buat sikit. Cadangkan satu lakaran penambahbaikan pada kipas sealing automatik. Kipas sealing automatik bukan macam kipas sealing dalam kelas kamu, bukan dalam dalam bengkel ni bukan macam tu. Ha? Kipas sealing automatik ni yang ada remote. Okey, ingat baliklah produk mekatronik yang ada remote bagi nama baik fungsi produk cadangkan lah, ha. kamu buat lakaran kipas tu, kemudian ha, ha, lukislah apa komponen yang kamu rasa perlu ditambah nak tambah apa penderia ke nak tambah lampu LED ke, apa-apa yang kamu sesuai nak tambah buzzer ha. kamu buat lakaran kipas tu kemudian kamu tambahlah salah satu komponen ni lepas ha, tu kamu beritahu lah tujuan dia untuk apa, kan ha, Okay. kita nak habiskan ok yang tadi 1.16 ok 1.17 membuat penilaian kefungsian produk yang telah diubah suai ok produk yang kita dah ubah suai kita kena buat apa ujian kefungsian Aa, nak tahu ke tahap mana kefungsian produk tu ok ok antara ujian yang boleh dilakukan ada ujian parameter Aa, digunakan untuk menilai fungsi produk ikut objektif yang telah ditetapkan Okey, ujian perimeter ni adalah ujian yang dijalankan dalam situasi sebenar untuk menilai keberkesanan dan membaikkan. Itu namakan ujian parameter. Macam tadi, macam kereta tadi, bila dah pasang penderia inframerah, nak test betul tak bila ada halangan boleh beri ha, berhenti. Dan buzzer dia berbunyi. Okay. Dan bila dia lalu kawasan gelap, betul tak lampu LED dia boleh menyala. Okey, itu contoh dia. Itu masuk Ok, ni contoh ujian kefungsian ha, terhadap penambahbaikan dia buat. Dia dah ada LED. Ujian parameter dia apa. Penduduk informera, apa dia punya. Ujian parameter dia. Ni keputusan dia, ok. Ha, ni kamu boleh rujuk ke teks. Keputusan surat 31. Ok. Okey berdasarkan pada fungsi fungsi uh, yang di, yang dibuat tadi. Okey dah tahu dah dia keluar bunyi dia menyala lampu apa semua. Ah uh, ni kalau mahu ni uh, kalau lah uh, boleh tambahkan uh, tapi saya rasa dah cukup dah. Okey dan yang terakhir okey praktis formative. Okey nyatakan tujuan penilaian kefungsian terhadap untuk produk yang yang dilakukan. Sebab apa kita buat tujuan? penilaian kefungsian sebab untuk menguji keberkesanan penambahbaikan yang kita buat itulah. Okey, tujuan jawapan dia. Untuk menguji keberkesanan penambahbaikan yang telah dibuat. Okey, senaraikan jenis penilaian kefungsian yang sering dilakukan dalam industri bagi menentukan kualiti reka bentuk produk yang dihasilkan. Okey, yang tadi ada satu ujian parameter dan kita juga boleh buat ujian ujian makmal lah ujian di dalam makmal, ha ujian parameter, ujian dalam makmal. Itu dah cukup. Okey, ha jawapan saya dah bagi. Jadi kamu cuma buat dua soalan latihan iaitu praktis formatif ni muka surat 32 dan yang sebelum ni iaitu pada muka surat 29. Okey, muka surat 29 dan muka surat 32. Kamu buat dah dalam secara kertas. Uh, apa soalan ni. Jawapan saya dah bagi tadi. Ok. Jadi. Um, masa untuk buat ni. Saya bagi seminggu lah. Sampai minggu depan. Ok. Jadi saya rasa cukup lah. Setakat itu. Kamu boleh rujuk balik. Um, Putek muka surat. Um, start daripada 28. 8 Okey muka surat 27 sampai 32. Okey. Jadi saya saya cukup dah setakat itu dulu. Sekian, terima kasih.